Terima kasih kerana masih lagi setia bersama NSL Interval. Jika tadi dah yang ditemani oleh bekas pemain kebangsaan di set inilah dia masih lagi bersama dengan kita. Tapi dekat set ni kita tadi bersama dengan Fazlon. Sekarang ni kita bersama dengan current pemain kebangsaan iaitu Anajua yang juga merupakan pemain untuk Selangor Angels. Dia sangat-sangat berbahaya ya dalam pasukan Selangor Angels ni ramai tim-tim lain selalu berhati Anajua ni. Dan juga kita bersama dengan Coach Amina yang sudah pasti akan terus memberikan input-input yang penting kepada kita tentang perlawanan yang telah pun berlangsung dan perlawanan yang yang akan datang nanti. So, and Najwa, saya ada beberapa soalan kepada anda sebab memang bestlah lihat anda Najwa beraksi. Kan saya rindu nak tengok dia beraksi. Sihat? Alhamdulillah, makin sihat. Makin, tak adalah makin, makin sihat. tapi makin power adalah. Alamak, kita humble, kita humble. Humble. Biasa Okay, Coach, Dayan pun ada soalan juga yang ditanyakan kepada yeah. Coach sebentar nanti. Yeah. Dan sudah pastinya kita nak lihat semulalah aksi yang sentiasa dijadikan bahan perbualan di antara Selangor Angels dan juga Johor Jewels. Oh. Itu memang perlawanan yang memang susahlah kalau kita nak sembang pasal uh, game hmm. tu kan. So perlawanan tu sebenarnya kan Ana Jua, Macam mana sampai boleh jadi tie? Kenapa kenapa hmm. tak ada tie breaker? Amat tak ada. <laughs> um, um I think uh, saya tak tahu lah untuk bahagian uh, Johor macam mana kan. But for us Slang Angels bila kita dapat tahu um apa game tu tie we were not satisfied kita mm -hmm. tak happy but uh, tak tahulah kalau johor uh, dapat score tie dia happy but kita selangor angels memang tak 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 happy tak mm -hmm. satisfied lah especially satisfaction tu tak tak dapat kan because um awal permainan tu memang kita kita dapat lah game tu sebenarnya game tu kita yang punya mm -hmm. tapi we um, bukan kita buang game tu it's just i think um, personally from for, for me as a player i think uh, percaturan uh, untuk Selangor Angels hujung game tu um, patut diperbetulkan lagi lah. Mm, -hmm. mm tapi apa perubahan paling ketara yang telah dilakukan oleh pasukan Johor yang membuatkan mereka boleh buat comeback dalam game ni coach okey uh, kalau kita lihat daripada uh, apa perlawanan mula-mula sekali kita lihat sebenarnya yang memang pada eh, walaupun saya tak set mana-mana tapi macam saya lihat memang Selangor dah memang mendahului dengan jaringan gol yang begitu agak besar sekali. Tetapi tak sangka di akhirnya Johor telah dapat mengejar mata demi mata. Okey, daripada saat awal suku pertama dan suku kedua, kita tengok Mayfong menjadi GK. Dia menjaga Anajua. Memang. Ana Johor memang sangat mudah ada bola sebab yang jaganya orang gedah kan. <laughs> jadi pada suku ketiga aa, dan suku keempat aa, saya lihat Johor telah membuat aa, pertukaran dia hmm. masukkan aa, Hafizah sebagai GK dan saiz dia memang tinggi Okay, jadi sedikit sebanyak memang telah mengganggu An saya rasa dan hmm. dia pun punya dia pandai buat blocking jadi memang serius banyak Han pun dah rasa tertekan sebab uh, ketinggian ketinggal tu hampir sama hmm. kan. Uh, jadi selain daripada itu juga saya lihat ya mengapa jadi uh, keputusannya jadi 50-50 uh, yang -50, hmm. kata ya 50-50 hmm. uh, disebabkan uh, saya tengok uh, defender eh, uh, Selangor saya rasa agak keletihan kerana empat kuarter dia main yes. dalam uh, posisi yang sama hmm. tanpa sebarang pertukaran dan sebagainya. Hmm. Memang uh, dia bekerja keras. Yes. Betul. empat bekerja keras. Jadi, yes. Betul. quarter. Uh, Jadi betul kan? Saya oh. pelang, uh, pemain daripada Selangor pun sendiri memang setuju lah dengan apa Kak Min cakap tu. Because kalau kita tengok uh, kalau kita tengoklah hujung-hujung uh, quarter hujung-hujung game between uh, Johor Jewels and Selangor Angels hujung-hujung um, game tu memang Johor uh, completely taklah completely but tukar dia orang punya player. So boleh dikatakan tenaga-tenaga baru mm -hmm. masuk but For Selangor Angels, kita masih menggunakan player yang sama daripada awal quarter sampai hujung um, game. Mm -hmm. Orang kata Nomita Hogu you are if if badan kita dah tak boleh pergi um, kita tak boleh nak lawan dengan orang mm -hmm. yang tenaga baru time tu. Mm -hmm. So um, kita main go tak tak menggunakan banyak sangat tenaga. Mm -hmm. So bila Mayfong Fong um, keluar main center court kita nampak game tu dia orang punya game tu jadi fast game and more smooth. Tapi as Selangor punya uh, tim kita tak dapat nak kejar because at the end of the game tu semua orang dah letih. So mm -hmm. that's why I I keep mentioning yang percaturan tu sebenarnya kita patut perbetulkan lagi lah sebenarnya. Mm -hmm. Ada perubahan yang boleh dilakukan yes, dari segi yes. percaturan sebenarnya. Okey, Dayang sebenarnya nak tanya kepada Lily juga yang bersama dengan uh, Fazlon di sana. Apa lagi yang boleh kita tambah tentang perlawanan Johor Jewels dan juga Selangor Angels itu Lily? Try tanya sikit dekat Fazlon. Okey, Dayang An dengan uh, Coach uh, Mina dah cakap sikit pasal perlawanan yang orang kata paling panas untuk minggu ni. Kita terus saja pergi kepada attackers punya positioning dan uh, movement Fazlun. Kita akan tengok dulu klip yang pertama ni. Okey. Kalau kita tengok dekat sini WA kepada Fariha dan terus kepada Izaini. Mhm. Mm uh, shooter untuk Johor Jewels. Memang nampak macam Tiada masalah untuk Izaini uh, Iza di sini tapi coach kalau uh, Fazlun, kalau kita boleh tengok kat sini apa yang Izaini boleh improve lagi untuk bantu Johor untuk perlawanan-perlawanan akan datang. Okey, uh, untuk peminat-peminat tanah air, uh, Izaini ni bukan pemain baru, dia pemain yang sangat berpengalaman which is that dia pernah bermain dengan saya dulu. Okey. So sekarang ni bila dia bermain untuk Johor, saya macam terperanjat maksudnya pengalaman yang dia ada tu memang banyak sangat membantu johor mm -hmm. tetapi apa yang kurang pada segi uh, persembahan dia mm -hmm. saya nampak uh, fitness level dia body strength dan juga uh, dia punya pergerakan lambat pergerakannya sangat lambat which is that bila kita berada di dalam uh, apa uh, gelanggang D, mm, D gelanggang. dalam uh, kawasan D mm -hmm. pergerakan movement kita kena buat secepat yang mungkin sebab kepantasan dan juga uh, kita switch uh, keputusan A B atau C mm -hmm. or D pun kita kena cepat movement mm -hmm. kena cepat so macam uh, as a goal shooter apa saja bola yang kita dapat, kita kena terima. Sama ada bola tu cantik ke, bawah ke, atas ke, kiri kanan, blocking macam mana pun, kita ni as a shooter selalu menjadi mangsa keadaan. Tapi that's why badan kita ni physically fitness kena prepare all the time. Macam Izai ni ada pernah share lah yang dia dah tinggalkan bola jaring tujuh tahun. Mungkin itu adalah salah satu sebab kenapa dia punya fitness kurang sikit dan pergerakan dia kurang memuaskan ni. Eh? Okey mungkin saya boleh sharekan di sini sebab kita bila kita ada uh, background as a athlete uh -huh. so benda tu kita kena maintain and then uh, pertandingan ni dan juga NSL ni bukanlah uh, permainan ataupun kejohanan yang kecil so kita, kita kena prepare daripada segi fitness physical uh, uh, tactical uh -huh. emosi dan juga setiap persembahan sebelum kita bertanding bertanding kita kena prepare because benda ni bukan uh individu punya mm -hmm. sport so we have to prepare uh as a team work so uh training centralised training itu sangat penting commitment muscle pengorbanan Semua masa benda lah. every single benda. thing yeah okay, sebenarnya kita ada satu lagi klip untuk uh Izaini ni kita tengok dulu okey gs kepada Mei Fong Okay, kalau kita nampak uh, suka untuk Mei Fong bagi bola terus kepada Izaini kena pergi gs dulu mm -hmm. Okay tak masuk. Mm -hmm. Sebenarnya apa yang berlaku dekat situ? Movement dia kesalah ke salah ke atau cara dia. dia melontar bola ke macam mana? Movement dia cantik. Okay. Movement dia sangat cantik sebab itulah salah satu pengalaman yang dia ada kan. Mm. So apa yang saya nampak adalah uh, Uh, cara dia shoot bola tu sebenarnya dia berpengalaman tapi just happen that because uh, dia punya energy tu low mm -hmm. and then uh, cara pernafasan tu kurang mm -hmm. dan lontaran bola tu kurang tinggi mm -hmm. uh, itu sebab dia gagal buat jaringan sebenarnya bawah tiang tu senang je bagi dia uh, tapi is, benda tu nak jadi kan ya yeah. okey itu daripada Fazlus sendiri mengenai prestasi Izaini mungkin uh, coach Aminah ada apa-apa nak tambah daripada persembahan uh, Izaini ataupun Ana Jawa Uh, Silakan okay. coach. Go uh, go go go. Okay. Uh, okay. Saya ingin uh, uh, apa ni menambah sekian apa pelakuan yang dilakukan oleh Izaini tadi eh. Uh, sewaktu dia menjaringkan uh, bola tersebut, dia tak ada orang kata dia pergi the whole body tau. Pergi terus. dia sepatutnya dalam melakukan jaringan, kita ada satu perkataan yang kita gunakan iaitu high release. Sepatutnya dia kena uh, habiskan eh, dengan tangan dia sekali dan juga hmm. dia punya stance. Eh. Kita hmm. tengok di situ tengok kedudukan kaki dia pun tak betul satu depan satu belakang eh sepatutnya dia kena sama-sama dan apabila dia lepaskan bola tu dia releasekan bola tu dia bersama-sama dengan kaki dia sekali the whole body ah hmm. uh, the whole body must going up lah hmm. macam tu kan ah uh, itu sebenarnya adalah yang terbaik eh sepatutnya dilakukan oleh uh, shooters lah mm -hmm. uh, tak kira sama ada GA atau GS ke dan sebagainya lah eh. masa tu dia kena mm. pantas lah fikir apa aksi yang perlu saya berikan sepatutnya itulah high release lah yang sepatutnya yang dilakukan je ke mm. tidak Najwa uh, tukar tempat boleh tak <laughs> saya sorry, oh. sorry <laughs> <semua kot. laughs> <laughs> tiba-tiba rasa nak, saya <laughs> saya <laughs> tapi Najwa ada apa-apa nak komen tentang klip tadi <laughs> saya um, saya tak nak lah cakap lebih kan tapi mm. itulah shoot je lah saya bagi saya ni shooter pun saya sebenarnya Ya, you know, kita tak boleh nak expect uh, setiap pemain kita ada 100% shot. Mm. Benda tu boleh jadi, tapi mm -mm. Uh, bagi saya as a player saya always letak diri saya 90% above mm -mm. accuracy saya. Sebab saya tak suka uh, setkan benda yang macam tak realistik. Mm -mm. So bila orang kata dekat saya An, shoot 100%, and shoot 100%. Bagi saya saya akan cakap balik, saya Sembilan puluh, kot bukan 100 bukan kita tak confident uh, dekat diri kita sendiri but saya suka letak target yang realistik. Mm -hmm. itu bagi saya so saya rasa itu normal lah a few goals yang untuk apa tak masuk kan it's ah, alright. okay Alright. okay tapi tak kisahlah dia masuk atau pun tak sebab dengan cerita Lily pun ada something juga untuk anak yang Lily what is it Lily cuba okay. share sikit okey alang, alang dia dah berkata-kata tu Fazlon apa kata kita tengok <laughs> sendiri untuk klip pertama ah, dari omak. mana pasukan <laughs> Selangor Angels bagi yang lah, Lily eloklah <laughs> Lily okey kalau kita boleh tengok kat sini Uh, selalunya bola lob yang diberikan kepada mm Anak Eh. Bukan nak bola orang kata sisi hmm. dada. Dari, dari segi position tu macam mana Maslon? Ya. Okey okay, macam broken. an saya selalu nampak dalam situasi dia berada dalam D dia, dia selalu one to one. Hmm. Dah kebanyakan feeder, WA ataupun GA center, tak nampak dia dulu. Dia uh, sebenarnya bila kita nak main jaring ini first choice is shooter dalam D hmm. dia selalu berada one to one. Kadang-kadang uh, dia orang banyak sangat main dinding di depan. Hmm. So first choice adalah um uh, apa ni shooter because dia always uh, one to one ya yeah? macam kenapa saya selalu cakap kena kena highlight kan kena fokus ke shooter sebab itu adalah main dia main dia kenapa kita nak menang adalah shooters dia adalah itulah dia punya tanggungjawab okey so sekarang saya nampak Anaju bila dia buat posit, uh, maksudnya macam blocking mm -hmm. blocking ni cantik mm. blocking ni cantik and then dia selalu angkat tangan minta sini minta sini tapi kadang-kadang kawan-kawan dia tak pandang dia pun jerit kan uh -uh. tapi sebenarnya apa yang dia buat position dia blocking belakang macam tu sebenarnya memudahkan sebenarnya kadang-kadang that's why i cakap bila body contact tu uh -huh. is very very important Eye contact very apa important uh, apa ni dia punya players yang lain tu tak pandai nak baca position kita tu. Ah, itulah kadang-kadang masalah. Uh, tapi saya rasa tu bukan tu. pasal tak pandai nak baca permainan saya. Sebab kita as players ni kita tahu diri kita sendiri bila penat we tend to throw balls yang tak sampai. Kadang bola tu sepatutnya bola lap, tapi bola lap. tapi sebab kita penat bola tu jadi tak sampai. So hmm. maybe that is why they tend to make one more pass untuk dekat lagi dengan uh, di area baru dia pas bola ke dalam ke shooter. So maybe that is one of the reason kenapa mm -hmm. um, dia orang tak straight away pass because for me again um, netball is about possession of the game. Kita tak boleh buang bola. So mm -hmm. rather than forcing the ball untuk terus masuk ke dalam D faham? that is good but I think uh, possession kita patut prioritize juga benda tu, mm -hmm. possession. So dekatkan dulu uh, position diri tu dekat Uh, di area baru baling bola. Adakah coach bersetuju dengan D. apa defense diberikan oleh Anajwa ketika ini? Ya betul sebab uh, as a shooter <laughs> as a shooter, oh, as a shooter uh? dia memang tahu apa kedudukan diri dia. Dia tahu uh, di mana dia perlu menerima bola. Sebab itu saya kata sebagai uh, yang di bahagian luar lah, bahagian attacking side tu dia kena pandailah membaca pergerakan apa yang an buat. sebab kalau kita tengok ani dia suka buat blocking tau dia suka buat blocking sama ada blok depan ataupun blok di belakang bila dia blok belakang tu yang kita kata dia holding space tau ha ni satu lagi istilah yang kita biasa guna dalam bola jaring itu kita kata holding space. Maksud dia hold di belakang tadi seperti yang anbuat ada, ah okay macam ni tadi. Ah, then dia block tapi dia ambil bola di belakang ataupun dia block dia ambil bola side. Mm -hmm. Dan dalam masa yang sama tadi dia kata memerlukan uh, shooters memerlukan confidence eh, untuk melakukan jaringan dan an lebih suka sebenarnya dalam keadaan yang selamat ni untuk menjaring uh, dan dia suka mengambil jarak yang dekat. Mm -hmm. Jadi satu tadi aksi yang anbuat. Okey, dia apabila dia menerima bola, dia melakukan split. Split ni iaitu tu dia orang kata melarangkan jarakkan aa. kaki dia. So, bila dia menjarakkan dia buka kaki seluas aa, jadi dia boleh pilih aa, dan dia boleh aa, berada lebih dekat. That's it. Ah mm -hmm. nampak kan? Mm -hmm. Ah jadi dia lebih dekat dengan tiang gol dan mm. lebih selamatlah untuk dia mendapatkan jaringan. Dan orang kata 100% dia boleh jadikan pula, hmm. nampak? Ini juga... ah, memang An punya style lah. Yes. Memang dah masak, dah masak <laughs> <dah> masa <laughs> dia. Tadi uh, Najwa seriau dengan koc, sekarang ni Dayang pun dah rasa Oh, Juri pun <laughs> rasa tak apa juga. Okey, kita nak dengar juga kata-kata daripada uh, Fazlon. So, uh, Lily dan juga Fazlon, apa kata anda di sana? Okey, macam mana Mazlun rasa uh, penjelasan yang diberikan oleh An tu. Oh, it's very good feedback. So, sebab bila kita bermain, mm -hmm. kita tahu apa rasanya kan? Tapi bila kita melihat, kita punya expression is different. okay? So sekarang ni dia berada di padang. Dia mm -hmm. rasa kepenatan dia, ya? dia rasa mm -hmm. macam mana kawan-kawan dia tu punya perasaan dan juga keletihan. So for me, that's good feedback and then at the same time for whatever reason, GS is a first choice. Hari ini baru Lily tahu penjelasan betul-betul kenapa mm -hmm. player kalau ambil bola mereka akan kangkang -kang yang macam yeah. seluas-luasnya rupanya untuk <laughs> untuk mendekatkan diri. Uh, <laughs> untuk percentage, diri. percentage untuk kita dapat goal tu very high lah. Yeah.